Hello, Pinang. Saya nak cakap sakantikon yang ni keterba bidin rimchaksoa. Merah kucak pula. Abe, jaldi bol. Kal subuh Panvel nikal lah. Nyam nyam. Jajan. Wang ni lebih ni sakit ni. Lok video kat kebab dengan aku kongam. Nak cakap mesti kat nak sampai ngawan. Ampati lama dengan ikemangnya. Rachatdu dari dunga. Aku nak cakap mesti kat gen. Nyam nyam jauh ngam. Nak cakap mesti aku sangat kat tinggal. Now, just one million on your channel, I'm making some more channel, subscribe, cover, like, cover. I don't. Bell icon to click, I will all about share, I don't know, like the one up here. Now, he's not down to count like someone anymore. So, I'm going to ask them. Are you going to catch up to you? I don't know. ओ भाई मारो मुझे मारो मारो नहीं ये मजाक हो रहा है एक सेकंड यार मजाक हो रहा है ना इधर कम ना जो लांचिंग वीडियो को नियंग ना मा खत्म बाय बाय टाटा गुड बाय गया